kan. Mari barat kita tengah buat apa ni? Buat kuih lah. Buat kuih. Okey, buat kuih. Kan? Kau ingat aku beli apa cakap pasal politik je? Cukup tadi. Gigil-gigil aku nak buat ni. Aduh, separuh kan. Eh, hey, daripada pagi guys, saya kena buat kuih ni guys. Saya belajar hari ni masuk macam mana nak masuk dekat dalam macam mana kita punya produksi, sebab hari ni saya nak memantau prestasi kita punya golongan gelandangan yang bekerja. Ini betul tak betul ni ke kena aku tabur ni? Kan? Saya saya sebenarnya okey wait. Saya sebenarnya saya sebenarnya cuba sedang lagi ni nak tengok macam mana prestasi mereka yang membantu kita untuk golongan gelandangan yang membantu kita untuk projek katalog raya 2024 ni lah. Jadi hari ni daripada pukul 8 saya berada kat kitchen, tapi saya tolong benda yang boleh lah, tengok macam mana yang diorang buat. Nampak tak? Tapi sebenarnya memang betul lah satu benda yang saya tak boleh buat. Saya tak pandai nak buat kuih raya. Kalau nak suruh saya masak sambal, ayam masak sambal ke apa tu saya boleh. Tapi kalau nak suruh saya buat kuih raya, nak suruh saya buat kuih raya, nampaklah ini jadi dia. Bising Olivia tadi sampai dia ban saya daripada kitchen. Dia kata kau duduklah sana buat live, dia cakap. Kan? Lepas ni saya nak buat live and then saya nak bercakap pasal isu ekonomi dan saya nak bercakap pasal isu Anwar Ibrahim punya kenyataan bodoh yang dia buat hari ni, okey? Dan korang yang nak beli kuih raya ni, jangan lupa korang boleh apa ni WhatsApp kedai Rap Mini. Saya rasa kita masih ada lagi dalam separuh lagi kita punya kuih raya. Kita baru jual dalam 2 hari. Kita masih lagi separuh untuk anda semua nikmati. Harga dia pun sangat berpatutan. Yang paling penting, katalog Raya 2024 ini adalah satu projek untuk membantu golongan gelandangan yang merupakan bekas banduan untuk mendapat peluang pekerjaan untuk bekerja di bulan Ramadan supaya mereka juga boleh menyambut Syawal seperti kita semua. Alright? Jaga diri semua. Assalamualaikum. Bye.